Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh to all Form 4 students. So, I hope you had good classes today previously. So, dulu masa saya sekolah, I don't really like afternoon classes ataupun evening classes. So, bear with me. I know online class is not easy for you guys. So, make sure korang ada snack kat tepi ataupun ada air for you to keep occupied. Tapi janganlah duduk makan sambil tak fokus kelas. Okay, so you get the point. Alright, so today we are going into our class 4 where we will cover a little bit on chapter 1 and then we will continue into chapter 2, which is what we call as number bases. Alright, so if you want to refer to your textbook, it will be on page 26 all the way until page 40. Okay. Next. Okay, so sebelum saya start class, I like telling you guys my learning outcomes lah. Macam kita lah, kalau kita nak study tu, motivation kita is outcome dia apa. Kita nak jadi doktor, kita nak jadi engineer and sebagainya. Okay, so here is me trying to motivate you through this class. Okay, so first of all, kita akan buat problem solving. Okay, so we will do problem solving involving quadratic equations. So over here we are still in chapter 1. Okay, and then from learning outcome 2 until learning outcome 5, we will be in chapter 2. Okay, where mostly we will learn about number bases, apa itu number bases, apa itu place value, digit value, number value. Okay, so jangan pening, kita akan tengok one by one. Alright, so on problem solving, kita akan buat satu je problem solving and as we go nanti-nanti, saya akan bagi lebih banyak contoh lah. Okay, so problem solving involving quadratic equation. So let's recall, what do we know about quadratic equation? We know that the general form will always be like this: ax squared plus bx plus c is equals to 0. So ini adalah maksud quadratic equation. Okay, so sekarang ni dia bagi problem solving, tetapi dia bagi macam ada benda yang kita tak tahu, which is t kat sini. Okay, so selalunya macam kalau soalan masa form 2 dulu, dia terus bagi okay, speed dia 20 lah, lepas tu dia punya hours is let's say 3. Tapi sekarang kita kan dah besar sikit kan, so otak kita pun kena membesar, that's why kita increasekan sikit the level of difficulty. Tapi tak difficult pun, so jom kita start buat. Okay, so the question says Encik Kamarul drove his car. Okay, so saya ni jenis orang yang tak suka sejarah. So I don't really like reading. Tapi korang janganlah tak suka sejarah. Okay, so dia kata drove his car. Maksudnya, so I like to convert things in the question problem solving tu dalam bentuk gambar lah. Okay, at an average speed of 20 t minus 20. So, kita tahu kereta ni dipandu dengan speed berapa? Speed sebanyak 20 t minus 20. Okay, for t minus 3 hours. So, we know that hours is in time. So, maksudnya dalam masa in time t minus 3 along a highway. Maksudnya sepanjang highway ini. Okay, so itu kita dah settle untuk okay, so ni Encik Kamarul lah. The distance travelled by Encik Kamarul was 225 km. Maksudnya daripada sini ke destinasi dia, it is 225 km. So distance is equals to 225 kilometers. Okay, so saya dari Selangor. So if I want to go to Lenggong, I think close to 225 ataupun lebih sikit. Yeah, it's quite far. Okay, anyway, so the highway speed limit is 110 km per hour. Okay, so apa benda speed limit ni? Okay, kalau korang kat jalan raya kan, you guys might notice ataupun korang tak notice sebab korang tak drive, ada kat jalan raya ada tulis 110 macam ni. Okay, ini adalah speed limit. Speed limit. Okay, limit di mana kalau kita kata I've reached my limit. Maksudnya kita limit tu adalah tahap maksimum it can go. Macam kalau orang kacau kita lebih-lebih sikit, limit kita akan mengamuk ke. So limit tu is like the maximum amount yang boleh dicapai. Jadinya sekarang
Ni speed limit dia, okay. So sekarang speed Encik Kamarul ni 20T tolak 20, okay. So dia kata, did Encik Kamarul follow the highway speed limit? So dia nak tanya, speed ni is equals to 110 atau kurang ke, ataupun dia melanggar speed limit ini. Okay, sekarang problem kita adalah kita tak tahu kita punya T ni. Alright, so this is what we need to find. Okay, in order to find this, recall that in Form 2 you guys have learned the formula for speed is equals to distance over time. Okay, where your speed, kalau kita tengok kat sini, if we look closely right here, it is 20T minus 20. So, itu adalah apa yang kita akan tulis. So, speed is 20T minus 20 is equals to distance. Okay, distance kita adalah 225 dan time kita adalah T minus 3. Time adalah T minus 3. Okay. By the way, kenapa saya tak tulis tak tulis unit? Sebab okay, kalau time ni is in hours, so speed ni is in kilometer per hour. So dia punya all of the unit ni adalah consistent. So ni kilometer, ni hour, ni hour. So I don't want to write that. Okay, sebab itu bukan fokus utama kita sekarang. Alright. So sekarang ini, okay, if we look at this, we need to solve untuk benda yang kita tak tahulah. Sebab benda yang kita tak tahu, buat apa kita nak solve kan? Macam problem kita, kalau kita dah selesaikan masalah tu, kita dah akan fikirkan masalah lain untuk diselesaikan. Okay, so what we need to do is, I want to move this one up here. So it will become 20T minus 20. By the way, this is nothing new. This is benda yang patut korang dah faham. Equals to 225. Alright. So how do we continue with this? So kita akan expandkan mereka. So 20T darab T, korang akan dapat 20T squared. And then 20T darab 3, korang akan dapat minus 60T. And then negative 20 darab T, you guys will get negative 20T. And then lastly, negative 20 darab negative 3. Korang akan dapat positive 60 is equals to 225. Okay, so right now my question to you guys, is this in quadratic equation form or not? Okay, as we recall back, quadratic equation adalah apabila kita ada blah blah blah, yada yada yada, the highest power is x square, and then followed by x, followed by no x, and kita akan ada equals to 0. Tetapi di sini, we don't have equals to 0. So nak buat apa? Mudah je. Kalau kita tak nak benda tu, kita campak tepi. Move on, leave them behind. Okay. So, jadi 20T squared minus 80T. Okay, sebab apa minus 80T? Sebab this one kita solvekan. And then campak ke tepi 60 tolak 225, kita akan dapat minus 165 is equals to 0. Okay, so remember our goal tadi adalah untuk cari speed si Kamarul ni. Okay, tetapi nak cari speed, kita kena cari T dulu baru kita boleh tahu speed dia. So, kat sini our job is to find T. Find our T. Okay, way before that, kalau kita tengok 20, kalau saya tulis kat tepi ni, 20, 80 dan 165. Okay, so we can divide them by their highest common factor which is 5. Okay, benda ni dah belajar masa form 2. Okay, macam ni kan? Alright, so bila kita dah keluarkan dia, we might as well buat bracket macam ni. Okay, this is called factorization. So what we are doing here is 5. Kat sini kan tadi ada 4. Kat sini ada 16. Sini ada 33. Is equals to 0. Sorry, my handwriting is buruk. Okay. So kita ada 4 je ke? Kita ada 4T square. So 4T square tolak 16T tolak 33. Alright. So what I want you guys to do with this 5, if you guys watch my previous video, is to eliminate them. Because we know kalau kita movekan 5 ni ke mana? Ke sini. Dia akan jadi 0 divide by 5. So 0 divide by anything other than itself, will be 0. Okay, so
4t squared minus 16t minus 33 is equals to 0. Okay, sekarang saya nak tanya anda semua, adakah kita masih boleh keluarkan highest common factor? Nah, sebab apa? Sebab 33 ni adalah nombor ganjil dan 4 dengan 16 ni nombor genap. So, dia tak ada common factor lah. Okay. So, right now, what I want you guys to do is, tinggalkan 3 line. 1, 2, 3 dan kat sini. Okay, kita nak isi apa? Kita nak isi nilai T kita. Nilai T and nilai T. Okay, macam mana kita nak isi nilai T ini? Saya suggest kalau korang tak strong factorization, you guys guna calculator saja. Okay, macam mana nak guna calculator? So, nak guna calculator, korang boleh watch previous video macam mana. Kalau tak sure, nanti boleh WhatsApp saya. So, kita kena tahu nilai A kita adalah 4. Where I got it here. Nilai B saya adalah negative 16. Where I got it here. Nilai C saya adalah negative 33. So, gunalah kalkulator anda sebaik-baik mungkin. Menggunakan cara yang saya dah ajar semalam. So, you guys will get your T is equals to 11 over 2. Okay, sebenarnya dalam kalkulator dia akan tulis 5.5. So, I want you guys to convert into fractions. Okay, so that's why I got 11 over 2. And then minus 3 over 2. Okay, so ini adalah T yang kita cari-cari. Tetapi kenapa saya suruh anda tinggalkan this line right here? Okay, sebabnya apa? Sebab dalam SPM akan ada markah untuk awak factorize. Factorize tu apa? Factorize tu yang macam ni. Sama dengan kosong. So, we need to know apa nak isi dalam ni. So, ini akan ada markah. Okay. Ni pun ada markah. Tapi kalau korang tak buat ni, rugilah. Macam tu. Okay. So, saya nak awak maksimumkan markah anda. How? Okay. So, kita tengok kat sini dulu. T sama dengan 11/2. So, I want to eliminate the denominator. So, saya akan campakkan denominator ni kat atas. Ni is in your kick. So, tolonglah master betul-betul. Okay. Bila saya dah campak, dia jadi 2 darab T. Macam tu. Alright. And then, for this one, saya naik lagi one level. Nak naik macam mana? So, 11 ni, awak pindahkan ke sini. So, sekarang ni, it is positive 11. Kalau dia pindah ke kiri, pindah ke, melalui titian sirat ni, dia akan jadi 2T minus 11. Okay, sama dengan apa yang tinggal? So, kosong lah. Okay, sebab ni dah pindah. Pindah dah tak ada orang dah. So, rumah tu akan jadi kosong. Okay. Alright, so itu untuk this first bit right here. This one. Okay, so I don't really like this highlighter sebab dia macam buta mata. Okay, tak apa. Okay, so we're going to do the same step for this one too. So, saya nampak nak denominator dia ada 2. Saya tak suka yang tu. So, saya nak jadikan dia 2t equals to minus 3. Okay. And then, saya nak alihkan negative 3 ni ke sini. Sebab kita tahu dalam quadratic equation, we will always have equals to 0. Kita tak nak equals to anything else. So, what we get is 2t plus 3 equals to 0. Okay, so sekarang ni, since korang dah nampak kan yang di mana 2t minus 11 equals to 0. Di mana both of these is equals to 0. Maksudnya, saya boleh letakkan 2t minus 11 tu kat sini. And then, saya letakkan 2t plus 3 tu kat sini. Okay? So, this will give you marks for your factorization. Walaupun ada antara korang yang kurang mahir tentang ni. So, jangan bimbang, jangan lose hope. Ada caranya. Okay? So, what I want you guys to do, untuk check betul tak jawapan korang ni, kalau korang expandkan balik macam saya buat kat sini tadi, you guys should get this part right here. Okay, kalau korang dapat, means betul lah factorization itu. Kalau korang tak dapat, maksudnya maybe ada problem dekat your nilai A, B, C. Okay. Adakah kita dah settle? Of course not. Okay. So, sekarang tadi kita kata kita nak cari value of T, betul tak? Sebab kita nak cari speed limit si Kamarul ni. Sebab kita nak tahu dia follow tak speed limit ni ataupun dia melebih-lebih. Okay. So,
Alright, so kalau kita tengok nilai T yang kita dapat dekat mana? Dekat sini. Okay, T ni is time, betul tak? Time adalah masa. Ada tak kita kata, oh masa aku tidur is negatif 3 jam. Masa aku makan is negatif 2 minit. No. Dalam time kita takkan ada negatif. Kalau ada negatif tu maksudnya awak dah masuk dalam dunia 10 dimensi ke apa, tak tahulah kan. So yang ini tak wujud. So this is what we're gonna take. Macam tu. Okay. Dalam soalan-soalan lain pun kadang-kadang T dia bukanlah time saja, dia boleh jadi weight. Macam X sama dengan 5 kg and X sama dengan negatif 5 kg. Contohnya kan. So, mana nak pilih? Of course kita akan pilih yang ni sebab sebab tak ada pun berat yang negatif, faham ke? Kalau berat tu negatif maksudnya kita tak dah pupus. Macam tu. Tanah pun ada measurement berat dia. So tak ada benda yang berat yang negatif. Macam tu lah. Bla bla bla. Okay, so T sama dengan 11/2. Apa kita nak buat dengan T ni? Since ini yang kita cari-cari dari tadi, so kita akan masukkan ke mana? Ke sini. Okay, so kita akan dapat 20 and then 11/2 minus with 20. So kalau korang kira this one, potong-potong dapat 10. So 110 tolakkan dengan 20. So sama dengan 90 km per hour. Okay, 90 km per hour ini adalah speed Encik Kamarul ni drive. So maximum speed ataupun speed limit dia adalah 110. Dia bawa 90 je. So did Encik Kamarul follow the highway speed limit? Yes. So sebab dia bawa 90 km per hour sahaja. Kalau kita dapat jawapan katakan 200 km per hour, kena babur. Maksudnya dia bakal disaman lah sebab yang maksimum dibenarkan 110 je. Okay? So, I hope you guys are okay with that because kita nak masuk chapter 2 which is number bases. Okay, number bases ni apa pula guys? Okay, so kita tengok what is number bases and what are the digits involved? Okay. So, sebelum kita start with blah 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 yada yada. Okay, I want to make a statement here yang semua nombor yang kita pernah belajar selama ini, it is actually in base 10. Okay, kalau korang tak faham tak apa, follow closely with me. It is actually base 10. So, katakan umur awak adalah 16 tahun. Okay, umur saya adalah 26. Alright? So, sebenarnya what's happening is umur awak ini adalah dalam base 10 dan umur saya pun adalah dalam base 10. Kenapa? Nanti kita tengok. Okay, so let's say you guys lahir tahun 2005. If my mathematics is still okay, 2005. Saya pula lahir tahun 1995. Jauh jarak beza kita. So, your base will be 10 kat sini and 10 kat sini. So, segala nombor yang kita pernah belajar before this, all of them are in base 10. Kenapa? Okay, kenapa? Kita tengok kat sini. Okay, kalau base 10, apakah nombor-nombor yang involve? Ada nombor 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, so tadi saya kata umur korang adalah 16 base 10. Okay, so, kalau kita tengok kat sini, nombor 1 ni ada tak dalam base 10? Ada kat sini. Okay. What about kalau nombor 6? Nombor 6 ada tak kat base 10? Ada. So, that's why we call it base 10. Okay. So, tak kisahlah nombor tu sampai puluh juta trilion kena babur pun. Macam 2, 3, 5, 7, 8, 9, 0, 1 belah yada semua. It will still be in base 10 because kalau tengok 2 ni kan, kita kena tengok individually. So 2 ni ada kat sini. 3 ada tak? Ada. 5 ada tak? Ada. 7 ada tak? Ada. 8 ada tak? Ada. 9 ada tak? Ada. 1 ada tak? Ada. 10 ada tak? Ada. Okay, so apa-apa nombor dia akan yang macam yang kita nampak hari-hari lah, macam 3 kg ke, berat korang 40
kg ke. Semua ini adalah base 10. This one is also base 10. So 4 base 10, 500 base 10, 7, 3, 4, 2 base 10 dan seterusnya. Okay. So, itu adalah base 10 kita. What about kalau base 9? Okay. Base 9, okay, korang might want to print this ataupun salin kalau korang rajin. Korang kena rajin. So, base 9 ada 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. So, kalau saya kata nombor, let's say 21 base 9. Is this number valid? So, jom kita tengok. 2 ni ada tak dalam base 9? Ada. 1 ni ada tak? Ada kat sini. So, ini adalah nombor yang valid. Tetapi, kalau saya nak buat 29 base 9. Okay, jom kita tengok. 2 ni ada tak dalam base 9? Yes, teacher. Ada. Tadi kan dah kata. Okay. So, 9. What about 9? 9 ada tak dalam base 9? Tiada. Maksudnya, nombor ini dia tak layak menjadi nombor base 9 sebab dia ada nombor 9. Okay. So, kalau let's say saya tukar nombor ni, 28, is it base 9? Yes, sebab 8 ni ada dalam ni. Okay. So, if I want to salin balik semua, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. So, for this one, 0, 1, 2, macam nombor telefon pula kan. 4, 5, 6. Okay, dan korang sambunglah. As korang nampak, okay, what's happening here is, kita punya nombor-nombor itu, dia macam ada satu pattern ya. Dia macam tangga. Perasan tak? Tolonglah perasan. Okay. So, dia macam ni. Macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Okay. Di mana kalau base 10, nombor-nombor yang involve mesti less than 10. Okay. Tak boleh 10. Kalau base 9, nombor-nombor yang involve dalam base 9 mesti less than 9. Kalau base 8, nombor-nombor yang involve mesti less than 8. Kalau nombor 7, nombor-nombor yang involve mesti less than 6. Berapa kali saya nak ulang. Okay. So, korang tolonglah isi benda ni Okay. Alright. So, next kita nak tengok example of numbers. Okay. So, kalau base 2 saya isikan lah kan. So, base 2 akan ada 2 nombor. Dia ada 2 nombor dan dia mesti less than 2. So, ada 2 nombor sahaja yang less than 2. 0 dan 1. We exclude negative numbers. Okay. So, if I say 1 base 2. Is this a base 2 number? Yes, it is. Kalau saya nak cakap 2 base 2, is this a base 2 number? No, because kita nampak yang kat sini, ia sama dengan 2. Kita nak dia less than 2. So, ni kita tak terima sebagai base 2. Of course, kita boleh tukar, tapi nanti kita belajar. Okay, so what about kalau 3 base 2? 3 ni dah lebih dah, tak ada dah dalam ni. So, maksudnya, ni bukanlah base 2. Kalau saya cakap 1,000,000 impian. 1,000,000 kan? 1,000,000, tak kisahlah 1,000,000 ke 1,000,000,000 ke. Base 2. Is this a base 2 number? Walaupun dia nampak besar, it is base 2 because it involve nombor 1 dengan 0 je. Tengok permainan dia. Dia bukan tengok macam mana kecil nombor tu. Kita nak tengok nombor apa yang involve dalam pembentukan nombor itu. Tak tahulah betul ke tak ayat saya. Macam tu lah Okay, harap korang faham. What about base 7? So, jom kita tengok. Kalau kita ada 1 base 7, yes, that is a valid base 7 number. 2 base 7 pun, 3 base 7 pun, 4 base 7 pun, 5 base 7 pun, 6 base 7 pun. Okay, deng. 7 base 7 ada tak? Is it a base 7 number? Okay, so kalau kita tengok kat sini, what we just wrote, base 7, nombor dia hanya maksimum 6 je, which is less than 7. So, 7 base 7 ini bukanlah nombor yang valid untuk base 7. Okay, kalau saya tanya awak, 8 base 7 tak valid sebab kat sini tak ada nombor 8, betul tak? So, this one is also cancelled. 9 base 7, this is not a base 7 number.
10 base 7. Okay, ingat kita tak tengok nombor seluruhnya, kita tengok satu-satu nombor tu. Nombor 1 ada tak dalam ni? Ada. Nombor 0 ada tak dalam ni? Ada. So this is a valid base 7 number. Okay, saya buat 1, 5, 6, 7, 9, 1. Tak nak. Sini nak buat 8. 1, 5, 6. No. sorry. Sini. Okay. 1, 5, 6, 6, 8. Okay. Sorry. Sebab hari ni saya punya screen macam lembab sikit. So, it's a bit affecting my mental health. Okay. So, let's say saya ada nombor seperti 2, 3, 2346 base 7. So, nak check macam mana? 2 ni ada tak dalam ni? Ada. 3 ada tak teacher? Ada. 4 ada tak? Ada. 6 ada tak? Ada. So, ini adalah valid base 7. Okay. So, I hope you guys get the idea apa yang saya nak cuba sampaikan dari tadi. Okay. So, just follow this table and you guys will be fine. So, you guys might wonder, kenapa teacher kita nak belajar base-base ni? Tak boleh ke kita hidup dengan normal je? Okay, so jom kita tengok what's the relation between base and real life. Why computer use binary number system at the hardware level? The computer system is an electronic device that can be programmed to perform various user-specified operations. However, the computer system needs to be directed by using a set of instructions called program instructions in binary code. Let us now discuss what is binary number system. In mathematics, a binary number is used to represent any number using only two numerical numbers, that is 0 and 1. And therefore, the binary number system is said to be a base 2 number system. The binary number system is extensively used in the field of digital electronics, mainly due to the ease of its straightforward implementation. The computer system is also a digital electronic device which consists of a number of electronic components. In digital electronics, it becomes very easy to define the two states, that is on state and off state, using the binary equivalent. In order to understand the reasons why computer use only binary code, we need to first understand the computer system architecture and also setakat tu je. Kalau korang nak tengok boleh Google boleh YouTube ni. Yang tepi-tepi ni tak payah YouTube ni. Tapi yang ni boleh. Okay. Okay. So tadi what we just learned is binary number di mana okay, binary ni is special name untuk base 2. Binary. Okay. So kalau korang ever wonder tak macam mana dalam satu gambar, dalam satu image, macam mana dia transfer ke komputer. So, gambar transfer ke komputer pun dia gunakan binary system. Maksudnya 0001. So, contohnya kita ada gambar ni kan, kita nak transfer ke dalam komputer. Macam kita nak discover macam mana komputer baca gambar-gambar ini. So, komputer ni dia tak adalah bijak sangat. Dia perlukan satu mindset, satu sistem berfikir supaya dia boleh baca gambar itu dengan tepat sekali. So, kalau hitam, nombor 1. Kalau putih, nombor 0. Okay. What about kalau ada warna lain? So, dia punya code tu akan jadi berbeza sikit. Okay, by the way, ni tak akan ditanya Ni saya belajar dekat subjek computer science masa uni dulu. So, I just want to show you guys the application of kenapa kita belajar base dan what's the application to real life. Okay, so kenapa dalam komputer dan dalam banyak-banyak sistem dia guna base 2? Sebabnya adalah base 2 ni sangat simple. Dia ada 2 nombor saja di mana dia ada nombor 0 dan dia ada nombor 1. So, it will not buat sistem tu jadi messy. Okay, di mana 0 tu bermaksud off. 1 tu bermaksud on. Ataupun 0 kalau dalam gambar tadi, 0 tu bermaksud benda entah tadi. 0 tu bermaksud putih, 1 tu bermaksud black. Okay, so that's how it goes. Okay, by the way that will not be tested. So kalau korang pening, tolonglah jangan gelisah. Alright. Okay. So by the way, saya rasa saya nak tukar. Dia macam serabut. Dia lembab sikit.
Sekejap. Okay, jangan tengok kat tepi ni benda-benda tak apa-apa. Okay. So, okay, korang bolehlah minum air jap sementara saya upload this one. Insert, print out, class 4. Alright, so, okay. Alright, so tadi kita dah belajar this part right here. Okay, so right now, kita learning outcome 3, kita nak tahu apa itu place value. Okay, sebelum kita nak tahu apa itu place value, jom kita throwback masa korang uat UPSR dulu. Okay, so, masa kita UPSR dulu, kita belajar yang setiap digit dia ada nilai tempat dia. Okay, nilai tempat dia apa? Kalau saya hafal macam ni. Puri. Okay, puri ni bukan makanan India tu, dia puluh ribu. Okay, so nilai tempat ini adalah nak kata nombor-nombor ni dia macam kita juga. Kita ada rumah masing-masing, betul tak? So dia macam 4 ni dia duduk kat rumah Sa, 5 duduk kat rumah Puluh, 6 duduk kat rumah Ratus. Boleh tak 6 ni nak berpindah kat sini, 4 ni duduk kat sini? No, of course tak boleh. Okay, so each of them follow a certain tempat yang spesifik dan istimewa. Okay, so nilai tempat adalah puri. What about kalau saya nak tulis dalam bentuk nombor? Sa ni adalah just another way of saying 1. Puluh adalah another way of saying 10. Ratus adalah another way of saying ratus. 100, ribu dan 10,000. So 10,000 kat situ. Okay. So kalau kita isi balik, ini means puri. So puri is 10,000, 1,000, 100, 10, 1. Okay. So, nombor yang kita dah belajar kat sekolah rendah dulu, korang rasa-rasa base dia apa? So, base dia sebenarnya adalah 10. Sebab selama ni yang kita belajar dari tadika sampailah ke sebelum hari ini, kita belajar nombor in base 10 saja. Umur korang base 10, 87,654 pun base 10. Okay. So, since dia base 10, okay, what I want to do is, saya nak letakkan 10 kat bawah ni. Bawah 4, bawah 5, bawah 6, bawah 7 dan bawah 8. So, korang ingat tak? Kita dalam indices, kita ada belajar. Katakan kita ada 10 and then kuasa kosong. Okay. So, 10 ini adalah apa yang kita panggil power. Adalah apa yang kita panggil base. Dan kosong ini adalah apa yang kita panggil power. Okay. So, place value yang kita akan belajar dalam SPM, dia akan jadi base dia. Maksudnya, dia akan jadi 10. So, semuanya dia adalah base yang sama kan. Since dia base 10, so kita letakkan base kat sini. 10, 10, 10. So, what about the power kat atas tu? Kita ada kosong, kita ada 1, 2, 3, 4. Di mana dia start dari kosong dan dia tertib menaik ascending orders. So, kalau korang tak percaya, 10 kuasa kosong, korang kira dapat tak 1? 10 kuasa 1, kira dapat tak 10? 10 kuasa 2, dapat tak? Kira dapat tak 100? Okay, so place value dalam SPM ini, kita tulis, bawah tu kita tulis base dan atas tu kita akan tulis power dia. Okay, power dia di mana dia ascending order dari belakang ke depan. 0, 1, 2, 3. Depends lah berapa banyak nombor korang ada. Okay. Okay. I hope korang faham. Sebab kita nak belajar lebih lagi. Okay. So, learning outcome 3 masih di place value. So, dia kata state the place value of each digit in the numbers below. Okay, so number in base berapa? Sekarang ni kita ada number in base 8. Betul tak? Base 8. So, tadi kita tahu place value dalam SPM kita buat macam mana? Kita ada base dan kita ada power kat atas ni. Power. Di mana dia macam ni. Dia dari 0, 1, 2, bla bla bla, yada. Okay, so yang kat sini kita akan isi dengan setiap nombor yang ada ni. 6, 2, 3, 1. Okay, so by the way 6, 2, 3, 1 ini adalah valid base 8 number sebab
digit-digit yang ada dalam ni, 6, 2, 3, 1 ni semua less than 8. So, we approve. Okay, so macam mana kita nak state the place value? So, place value, first thing first, kita kena ada base. Kita tahu base dia 8 kan? So, semua ni letak je lah 8, 8, 8 dan 8. Mudah kan? Okay, so power dia akan start dari dari kanan ke kiri. Start dengan 0, 1, 2, 3. Okay. Setakat tu, I hope semua orang boleh digest dan boleh faham because we are going to go to more concepts. Okay. Alright. So, itu je. Dah siap place value dia. Okay. So, what about this one? Kita ada 1, 1, 1, 1, 0, 1. This is all in base 2 sebab dia less than 2, which is the base. So, tulislah. 1, 1, 1, 1. Ya Allah, tak cukup. 1, 1, 1, 1. Okay, sini. 0, 1. Okay, number in base berapa? Nak tengok base dia kat mana yang kecil kat bawah ni. Okay, in base 2. Okay, katakan saya nak tanya awak. Kalau kita ada 3 ni kecil juga kan? Ni base tak? Tak, ini adalah power. Base tu adalah apa bila duduk kat bawah. 3 kuasa 2. Ni 2 ni adalah base. Ni adalah power. So, jangan confuse, tolong. Okay, so place value adalah base and power kat atas tu. So, base kita berapa tadi? Base kita 2. 2, 2, 2, 2 dan 2. Okay, power kita daripada kanan ke kiri 0, 1, 2, 3. So, jom. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Siap dah. Okay, tak susah pun kan? Mesti tak susah. Okay. Alright. So, kadang-kadang soalan nak tanya. State the place value untuk nombor 6. Dia akan gariskan macam ni. So, yang ni tadi kita calculate semua place value. Yang ni dia nak nombor 6 je. So, ini adalah place value dia. Okay, itu je. Okay. So, nextly, kita akan buat digit value pula. Astaga, benda pula ni. Jangan risau. So, digit value adalah apabila number is which one? Number is this one right here. Darabkan dengan place value. Kalau tak faham, jom kita tengok. So, place value kita tadi, kita tahu nombor yang kita belajar masa UPSR dulu adalah nombor base 10. So, kita akan buat ni, kita boleh tulis number in base 10. So, kita boleh buat 10, 10, 10, 10, 10. Okay, jangan lupa place value ada base dan ada power kat atas. So, power dia start daripada kanan 0, 1, 2, 3, 4. Okay, kalau dia nak tanya digit value untuk nombor 8 ni, macam mana kita nak buat? So, kita gunakan formula ini. Number darab place value. So, kita akan mendapat 8 darabkan dengan 10 kuasa 4. Okay. So, what you guys gonna get is 80,000. Okay, sama tak dengan apa yang budak UPSR belajar? Sama. So, that's why saya kata topik ni tak susah sangat. Chill je. So, ni adalah number darab place value. Number dia jangan ambil nombor 8. Ambillah yang nombor dia sini. Darab 10 kuasa 3. So, kita akan dapat 7,000. Ni pun sama. 6 darab 10 kuasa 2. Kita akan dapat 600. Sama dengan budak adik-adik darjah 6 kita. So, 5 darab 10 kuasa 1. Dapat 50. Sama tak? Sama. 4 darab 10 kuasa 0. Dapat 4. Sama tak dengan apa adik kita belajar? Sama. So, masa UPSR, kita belajar nilai digit. Tetapi, masa sini, kita kan dalam English kan, kita kan mak saleh, speaking sikit. So, digit value. Sebenarnya benda ni sama je. Nilai digit sama dengan digit value. Nilai tempat is place. Okay, place value. Macam tu je. Okay. So, katakan kalau soalan tanya, cari digit value untuk nombor 6. Okay, kita boleh straightforward buat bahagian sini sahaja. Tak perlulah nak buat semua. Okay, so watch the question carefully. Okay. Alright, so next kita nak tengok apa pula number value. Okay, tadi kita tahu digit value adalah number darab place value. Okay,
So, alright. Tadi saya dah buat kat atas ni. So, saya just nak salin Yang ni nanti korang isilah sendiri. Okay. So, sini digit value dia. Sini 80,000. Sini 7,000. Sini 600. Sini 50. Sini 4. Okay. So, number value ni adalah apabila digit value yang pertama tambahkan digit value yang kedua, tambah digit value ketiga, tambah digit value keempat dan seterusnya. Okay, digit value yang pertama yang mana? Yang ni lah. Ni yang pertama, ni yang kedua, ni yang ketiga, ni yang keempat, ni yang kelima. So, kelima-lima ni kita nak tambahkan. So, 1 tambah 2 tambah 3 tambah 4 tambahlah dengan 5. So, kita akan dapat berapa? Yang pertama kita ada 80,000 guys. 80,000 kalau ada duit banyak sangat ni. So, 7,000 tambah 600 tambah 50 tambah 4. Korang gunalah kalkulator dan korang akan dapat 87654. Ceng, ceng, ceng. Sama tak dengan yang kat atas ni? Sama. So, number value ni is just dia nak dapatkan keseluruhan jumlah ini. Kalau digit value dia nak sikit-sikit je, nak ni je lah, nak ni je lah, nak ni je lah. Kalau number value semua tiada kecuali, tiada diskriminasi. Okay? Okay, I hope korang boleh faham dengan itu. Right, so jom kita buat. Tadi kita dah buat nombor di mana it is base 10. So, kita pun sekarang nak buat contoh base 10 lah. Okay, so number ini adalah dalam base 10, betul tak? So, maksudnya, kalau korang ingat, place value is base and then power. Power kat atas ni. Okay, so base kita berapa? Bulatkan kat sini, base kita 10. So, tulislah 10 kat sini, tulis 10 kat sini. Power kita adalah dari kanan ke kiri start dengan kosong. Let's go. 10 pula kau. Kosong dengan 1. Okay. Digit value pula. Kita tengok formula ni. Digit value sama dengan number darab place value. So, kita bolehlah tulis dia macam ni. Mula-mula mungkin nampak macam complicated, pening-pening. Tapi sebenarnya dia macam macam tu je. Trust me. Kalau korang buat enough exercises, please lah. Dia memang senang. Okay. So, 2 darab 1 jadi 2. Okay, and then number value, kita ingat number value ataupun kalau soalan panggil numerical value. Okay, so by the way, kadang-kadang soalan dia tanya macam ni, tanya macam ni, tapi semua ni adalah maksud yang sama. So, let's go. Ni adalah number value yang pertama. Digit value yang pertama, ni digit value yang kedua. So, 1 tambah 2. Okay, yang pertama adalah 50. Yang kedua adalah 52. So, kita akan dapat 52. Okay, 52 to the base 10. Okay, so itu adalah apabila dalam base 10 ke base 10. Okay, so sekarang ini apa yang kita nak buat adalah kita nak tukarkan base selain 10 ke base 10. So, sekarang ni base kita adalah 8. Kita nak tukarkan dia jadi base 10. Tukarkan dia macam ni. Okay, di mana kita tahu dalam base 8, kita ada nombor seperti 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 boleh tak? Tak boleh sebab dia bukan kurang daripada 8. Okay, so kalau base 10 kita ada berapa? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 boleh tak? Tak boleh sebab dia adalah, ni base 10. So, dia mesti kurang daripada 10. So, what will happen kat sini adalah daripada base 8, kita nak tukar dia jadi base 10. Okay? Alright. So, sama juga step dia. Tak ada benda yang asing dan alien dan ajaib. Sama je. Base, power. So, base kita yang asal-asal berapa? 8 kan? Jangan ikut, memang kita nak tukar ke sini. Tapi kita asal-asal dulu. Kita kena ingat asal-usul kita. So, asal-usul kita adalah base 8. Base 8, base 8. So, power dia adalah base 0, power 1, power 2. So, macam mana kita nak kira digit value? Digit value, number darab place value, number darab place value. So, 3 darabkan dengan 8 kuasa 2. 192. Okay. 4 darabkan dengan 8. 4 darabkan dengan 8 dapat 32. 1 darabkan 8 kuasa 0. 8 kuasa 0 is actually 1 guys. So, 1 kat sini. Okay.
Next, kita tahu ini adalah digit value yang pertama, digit value yang kedua, digit value yang ketiga. So, number value adalah kita tambahkan semua digit value yang ada. Total of all the digit value. So, that's why 1 tambah 2 tambah 3. So, the first one, we're gonna get 192. The second one is 32. Dan the third one is plus 1. So, kalau korang yang bijak lagi, Arif, kalau korang tekan calculators, tambah 32 tambah 1. Yeah guys, I'm gonna get 225. Okay. Adakah kita nak leave it like this je? Tengok tadi kan kita kata nak tukar dari base 8 ke base 10. So, ni adalah base 10. Okay. So, kalau dia cakap numerical value, maksudnya dia nak dalam base 10. Kalau dia kata determine the values, maksudnya value sebenar lah. Value yang hari-hari kita nampak. Semua value yang kita nampak adalah base 10 kan. So, ni pun maksudnya tukarlah ke base 10. Ataupun convert the following in base 10. Okay. So, I hope semua okay with what we learned today. Habis dah. Alright. So, jangan lupa buat quiz yang saya akan bagi through Google Form maybe. If you guys have any questions, please don't hesitate to ask me. Thank you guys. Assalamualaikum dan take care.